Dah baca doa. Kali lagi, buat jakun kali lagi. Wish. Pasal lah. Gempak tu CD. Belajar. Kerja yang pertama kita orang buat tadi. Saya beli macam brand yang termakan. Saya pada masak nasi goreng. Nasi goreng Maisa. True fucking player. Jump in the Rover and come over. Tell your friends jump in. Oh, benda ada kelas. Ni dia dekat cashier. Cantik tak, weh? Kita pakai tudung warna sama. Alah. Baik guys, hari ni kami berada di Permai. Permai resort lah nama dia. Itulah, permai, permai lah tapi. bukan damai. Bukan damai deh. Kami nak pergi waterfall kan? Oh, waterfall. Okay guys, bye. Oh. Kita hari ni bersatu dengan alam. Sebab kata Nabila bersatu dengan alam sebab kita tak boleh bersatu dengan dia. This is rumah atas pokok. The real rumah atas pokok. Ya ke? Oh, betul lah. Berkayak sini.
jungle pool. Kita orang dekat jungle pool. Masuk guys. Begak. Bukan begak lah tapi Cantik kan? Boniti tu air. Recommended. Recommended guys. Tujuh. Aman ni kat belakang. Lepas tu ada rumah. The real rumah pokok tapi version modern punya. And then dikelilingi dengan pokok-pokok. Visions of you. Then I understand. Different I'm dreaming of is far away. It doesn't feel my love. I do. This is me before waterfall. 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 Oh, muka-muka. This is us after waterfall. Jap. Kau bila pergi? Hantu pun nak tahu malam ke mana nak pergi? Dah ni. Kita dah guna audio biasa dengar dah kan? Dengar. Timbul cinta lama dada pada pandangan pertama, dari itulah aku terlena. Oh dek dia Monica, apakah mau jadi pacar anda? Go guys. Sebab dia sudah beli. Lepas tu kita